Tak apa pula ni Wih, apa ni? Ada suara lah Dia macam baby Dia tengok, dia pun busuk eh. Di sini je Tengok, ada apa? Tak tahu? Cuba kau tengok. Wee! Oh, nak sampai. Ada baby! Asal dia buang kat sini? Saya tahu perbuangan bayi ini bukan perkara yang kecil Bila kita dengar, masih dia terus tembak ke dada Sebab kita tahu, bayi tu tak sana apa-apa pun Dia baru beberapa jam, beberapa hari hidup Tiba-tiba digumpai dekat tempat yang kita sendiri pun tak sanggup sentuh Ada yang diletakkan di tepi jalan Ada yang dibungkus dan ditinggalkan macam barang Dan setiap kali kita lihat kes macam ni saya sendiri terfikir apa sebenarnya yang berlaku dalam hidup si ibu sampai hati dia keras begitu. Saya percaya kebanyakan mereka bukan lahir-lahir terus jadi orang yang tak berhati perut. Selalunya mereka berada dalam keadaan yang sangat terdesak. Terlalu takut, terlalu keliru. Ada yang tak ada tempat untuk meminta tolong, dia rasa dunia dah tutup semua pintu. Tak ada sesiapa nak faham. Dan bila diri penuh tekanan, penuh ketakutan. Mereka buat keputusan yang akhirnya membunuh masa depan seorang bayi. Kalau kita tengok dari sudut agama, terutama Islam, isu ini terasa lebih berat. Sebab dalam Islam, nyawa bayi malah. Nyawa manusia itu sendiri secara umum, Allah sangat jaga dalam al-Quran banyakkan yang Allah ulang benda yang sama seperti dalam surah al-maida ayat 32. "Ammin qatala nasha'a wahadun min ajli zalika katabna 'ala bani isra'ila annama qatala nassa difa'in nafsin aw fasadan fil ardi fa qatala n-nasa jami'an wa man ahya'aha fa ma ahya'a n-nasa jami'an." Maksud dia barang siapa membunuh satu jiwa seorang orang dia telah membunuh seluruh manusia. Jadi bila seorang bayi dibuang sehingga membahayakan nyawanya sebenarnya sebenarnya dia dah melanggar sesuatu yang sangat besar. Ada satu ayat lagi yang selalu saya teringat bila bincang pasal isu ini. Dalam surah Al-An'am ayat 151 Allah berfirman أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تقتلوا أولادكم من إملاء نحن نرزقكم وإياكم Janganlah kamu membunuh anak-anak kamu kerana takut miskin. Kamilah yang memberi rezeki kepada kamu dan kepada mereka. Ayat ini bukan sekadar larangan. Ia adalah ayat yang memberi harapan. Allah cuba beritahu, jangan buat keputusan. Jangan buat keputusan sebab takut jangan jadikan kemiskinan itu sebagai alasan tapi masalahnya bila seseorang tu dah lama dalam keadaan panik minda dia tak sempat fikir ayat-ayat ini dan sebenarnya dalam surah asy-syura ayat 49 hingga 50 Allah menyebutkan Allah berfirman bahawa anak itu adalah anugerah ada yang Allah beri lelaki ada yang Allah beri perempuan ada yang diberi kedua-duanya dan ada yang tidak diberi langsung. Maksudnya, setiap bayi itu datang bukan sebagai beban, tapi sebagai amanah. Bila seorang ibu buang anak, itu memang tanda dia dah hilang rasa bahawa bayi itu adalah rezeki. Tetapi saya tak rasa masalah ini semata-mata sebab orang yang tak ikut agama. Saya rasa ia tunjuk ada banyak benda yang tak kena di belakang tabir. Orang yang buang bayi ni selalunya terperangkap di antara rasa takut, malu dan putus asa. Masyarakat pula kadang-kadang mereka cepat menghukum. Keluarga pula mungkin terlalu keras sampai anak sendiri takut nak mengaku salah. Jadi bila semua pintu tertutup, mereka mencari jalan yang salah. Itu sebabnya bagi saya isu pembuangan bayi ini tak boleh dilihat dari satu sudut saja. Ia bukan hanya cerita pasal dosa. Ia menceritakan tentang manusia yang terperangkap. Dan kalau kita nak jujur, pembuangan bayi ini selalunya berlaku kerana atas beberapa punca yang sangat besar. Di antaranya ialah tekanan hidup dan pegangan agama yang lemah. Dalam dunia hari ini, tekanan hidup bukan lagi sesuatu yang asing. Kita bercakap tentang tekanan kewangan, tekanan hubungan, tekanan keluarga, tekanan pelajaran dan juga tekanan kerja. Semuanya berkumpul menjadi beban yang kadang-kadang tak mampu ditanggung oleh seseorang yang kekurangan sokongan emosi. Bayangkan seorang remaja ataupun anak muda yang berdepan dengan situasi hubungan terlarang. perkara berlaku tanpa perancangan, tanpa pemahaman berdalam tentang akibatnya dan akhirnya mereka mendapati diri sedang mengandung tanpa bersedia secara mental maupun maupun fizikal. Pada peringkat awal, mereka sudah mula rasa takut. Takut puan kemarah, takut dicemuh masyarakat, takut masa depan gelap. Dan dalam keadaan tertekan, mereka mula melihat situasi itu bukan sebagai ujian tetapi sebagai beban Semakin hari, tekanan itu semakin membesar. Mereka tak bersedia untuk menguruskan anak. Tidak ada kemampuan kewangan, tak ada keyakinan diri untuk mengakui kesilapan dan tak tahu kepada siapa perlu mereka meminta bantuan. Di sinilah tekanan hidup mula menjadi faktor penolak kepada keputusan ekstrim iaitu pembuangan bayi. Jadi pegangan, daripada pegangan agama yang lemah ni, hilangnya lah Uh, timbangan moral tekanan hidup uh, tekanan kehidupan yang bukan sahaja tak mencukup untuk mendorong seseorang seseorang ke arah keputusan sekejam itu uh, namun apabila tekanan hidup mula bersatu dengan pegangan agama yang rapuh Uh, maka seseorang itu akan hilang kebolehan membedilai antara yang betul ataupun yang salah. Dalam keadaan pegangan agama yang lemah macam ni, dosa zina hanya dianggap perkara kecil. Kehamilan luar nikah dilihat sebagai masalah besar yang perlu disembunyikan, tetapi membuang bayi pula dianggap sebagai jalan keluar. Sedangkan dalam ajaran Islam, uh, nilai kehidupan itu sendiri adalah amat suci. Setiap yang adalah anugerah Allah. Dan walaupun seseorang melakukan kesalahan, pintu taubat sentiasa terbuka luas. Namun, kerana iman yang lemah, mereka gagal memandang ke arah itu. Seterusnya adalah perasaan malu dan takut penghakiman masyarakat ini. Budaya kita ni sebenarnya telah mengajar bahawa malu adalah sesuatu yang perlu dijaga. Namun, apabila malu itu terlalu digerakkan oleh ketakutan terhadap penghakiman, ia boleh menjadi faktor pemusnah kepada kepada individu. Bagi wanita yang hamil wanita, mereka bukan sekadar malu kepada rakan ataupun jiran. Mereka juga malu kepada keluarga, guru, jiran, malah masyarakat secara keseluruhan. Malu ni bukan tentang ego semata-mata Tetapi tentang rasa takut kehilangan kedudukan Kehilangan kasih sayang Dan juga kehilangan penerimaan sosial Di sini lah munculnya produk tragis uh, Mereka takut mengakui kehamilan mereka Tetapi ketakutan tu mendorong mereka ke arah keputusan yang lebih besar dan lebih berdosa Iaitu membuang bayi yang tidak bersalah Perasaan malu ni sering disertai dengan tekanan psikologi yang amat berat bayangkan seorang wanita muda uh, mungkin uh, remaja menghadapi kehamilan tanpa sokongan emosi terhadap keluarga, setiap hari dia berdepan dengan dilema bagaimana aku nak menghadapi keluarga, bagaimana aku nak terus ke sekolah ataupun kerja apa akan terjadi kepada masa depan aku. Tekanan mental ni tak dapat diukur hanya dengan kata-kata. Ia boleh membebankan minda seseorang, boleh melemahkan akal seseorang dan mengaburkan pertimbangan moral. Apabila takut dan malu menjadi dominan, keputusan dibuat secara terdesak dan emo dengan emosi. Bukannya berfikir secara rasional. Apabila malu dan takut terhadap penghakiman ini uh, digabungkan, bayi yang, dilah, uh, bayi yang dilahirkan akan dianggap sebagai aib yang perlu disembunyikan uh, Isu ini sebenarnya tidak jarang uh, kerana bayi dibuang dalam tong sampah, di lukang ataupun di tempat awam lain Keputusan ini bukan dibuat oleh ibu yang tidak sayang tetapi sebenarnya kerana te yang dilalui oleh uh, si ibu dan rasa malu yang mengatasi kasih sayang dan pertimbangan moral. Ini sebenarnya adalah hasil daripada satu gabungan tragis iaitu uh, tekanan mental yang telah pun saya sebutkan tadi, ketakutan terhadap penghakiman dan juga ketiadaan sokongan. Jadi, masyarakat sering melihat pembuangan bayi ini sebagai satu kesalahan individu semata-mata. Tetapi hakikatnya, ia juga uh, adalah refleksi daripada budaya yang menilai lebih daripada menyokong. Selain itu, kurangnya sokongan sosial dan khidmat kaunseling yang telah menjadi faktor utama kepada pembunuhan bayi ini. Banyak wanita yang mengandung di luar nikah tak sedar bahawa wujudnya khidmat sokongan yang boleh membantu mereka. Mereka tak tahu tentang khidmat kaunseling, perlindungan sosial ataupun program yang menjadi sokongan kepada ibu bapa yang tersedia, yang tersedia di komuniti mereka. Bayangkan seorang remaja yang baru menyedari bahawa dirinya hamil. Dia mungkin panik. dia tak tahu siapa yang boleh dipercayai, ke mana harus dia pergi ataupun apa hak-hak yang dia boleh yang dia boleh terima. Setiap langkah terasa sukar dan penuh risiko. Ketidaktahuan ini sebenarnya membuatkan mereka berasa terperangkap tak ada siapa yang boleh menolong Tiada pintu yang terbuka untuk mendapatkan nasihat ataupun perlindungan Dalam keadaan ini, jalan yang kelihatan paling mudah Walaupun tragis, sebenarnya adalah mengubah bayi Selain daripada ketidaktahuan itu, terdapat juga halangan akses Bukan semua wanita muda mempunyai kemudahan kewangan Pengangkutan ataupun keluarga yang menyokong untuk membangun mereka ke pusat kaunseling Ataupun institusi perlindungan mereka mungkin tinggal di kawasan luar bandar iaitu kampung ataupun dalam komuniti yang terlalu konservatif sehingga setiap usaha mencari bantuan dilihat sebagai aib. Situasi ini menambahkan lagi tekanan kepada si ibu, menimbulkan lagi rasa putus asa kepada si ibu dan membuat mereka merasa bahawa mereka tiada pilihan lain selain memilih jalan yang paling ekstrim iaitu membuat baik ini. Jadi uh, kurangnya sokongan sosial ini bukan hanya tentang fizikal atau kekurangan ia juga menyentuh aspek emosi dan psikologi. Seorang so, wanita yang hamil tanpa sokongan keluarga, rakan ataupun kaunselor yang berpengalaman akan berasa sangat terasing. Dia, uh, si ibu ini memikul beban sendiri tanpa sesiapa yang mendengar, tanpa sesiapa yang dirasa boleh dinasihati ataupun yang boleh menunjukkan dia jalan keluar yang selamat. Jadi rasa putus asa ini perlahan-lahan menjejaskan pertimbangan moral si ibu. Apa yang mula-mula kelihatan seperti masalah yang boleh diselesaikan dengan bantuan, Kini pun kini telah pun berubah menjadi dilema sama ada hidup atau mati. Di sinilah hikmat kaunseling ataupun sokongan sosial sepatutnya memainkan peranan. Konseling yang telah yang terlatih juga boleh membantu seorang ibu muda melihat kepada pilihan yang selamat memahami haknya ataupun mencari jalan untuk menjaga si bayi dengan cara yang halal dan beretika. Selain kaunseling, sokongan sosial juga penting seperti rakan sendiri, keluarga sendiri, community, community sendiri ataupun organisasi bukan kerajaan iaitu NGO boleh menjadi talian hayat kepada si ibu. Tempat wanita uh, tem, untuk menjadi tempat wanita itu boleh bergantung tanpa rasa malu ataupun takut takut di takut dihakimi. Dengan bantuan ini, kemungkinan uh, keputusan untuk membuang bayi dapat dielakkan. Antara langkah dalam membina akhlak generasi Muslim untuk mengatasi isu pembuangan bayi Yang pertama adalah dengan menanamkan kefahaman dalam diri kita bahawa anak adalah amanah Allah bukannya beban hidup Islam ini menekankan bahawa setiap anak yang lahir adalah rezeki dan titipan daripada Allah Yang perlu dijaga, dibimbing dan dipertanggungjawabkan Berdasarkan firman Allah SWT dalam surah Al-Anfal ayat 27 yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitanir rajim Ya ayyuhalladzina amanu la takunu Allah wa rasulah wa takunu amanatakum wa antum ta'lamu yang bermaksud wahai orang-orang yang beriman janganlah kamu mengkhianati Allah dan Rasul dan janganlah kamu mengkhianati amanah yang diberikan kepada kamu Ayat ini mengajarkan kita supaya tidak mengabaikan atau mempersiakan amanah yang diberikan dan anak termasuklah amanah yang paling besar. Selain itu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, "Setiap kamu adalah pemimpin dan setiap pemimpin bertanggungjawab terhadap yang dipimpinnya." Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ini menunjukkan bahawa ibu bapa dipertanggungjawabkan di hadapan Allah terhadap cara mereka menjaga dan mendidik anak-anak. Untuk membina akhlak generasi muslim, masyarakat termasuklah sekolah dan keluarga perlu menerapkan nilai bahawa setiap kandungan dan setiap kelahiran adalah satu rahmat. Kesedaran ini penting supaya remaja tidak melihat bayi luar nikah sebagai masalah yang perlu disembunyikan. Sebaliknya mereka diajari dari awal untuk bertanggungjawab, bertaubat dan mencari penyelesaian yang betul tanpa menzalimi nyawa. Apabila nilai amanah ini disemai sejak kecil, generasi muda akan lebih berhati-hati dalam pergaulan, lebih bertanggungjawab dalam hubungan dan tidak mudah mengambil jalan singkat seperti membuang bayi apabila melakukan kesilapan. Inilah antara langkah penting untuk membina masyarakat berakhlak dan menghapuskan isu pembuangan bayi secara menyeluruh. Bagi langkah yang seterusnya pula dalam membina akhlak generasi muslim, bagi mengatasi masalah pembuangan bayi dengan menguatkuasakan undang-undang syariah dan disiplin moral dalam masyarakat. Undang-undang syariah bukan hanya untuk menghukum tetapi mendidik, mencegah dan membentuk akhlak generasi agar tidak terjebak dalam perbuatan yang membawa kepada kemudaratan seperti zina, hamil ketika di luar nikah dan akhirnya menyebabkan pembuangan bayi. Allah Subhanahu taala berfirman dalam surah Al-Isra ayat 31 yang bermaksud dan janganlah kamu membunuh anak-anak kamu kerana takut miskin. Kami akan memberikan rezeki kepada kamu dan kepada mereka. Ayat ini jelas menunjukkan betapa Islam menjaga nyawa bayi dan menolak sebarang bentuk penindasan terhadap mereka. Maka undang-undang syariah perlu digunakan untuk memastikan setiap nyawa dilindungi dan masyarakat tidak memilih jalan kejam seperti membuang bayi. Melalui pelaksanaan undang-undang syariah, generasi muda dapat dididik untuk memahami batas halal dan haram dalam pergaulan. Contohnya, hukuman terhadap zina bukan bertujuan untuk menyusahkan tetapi mencegah keruntuhan moral dan mengingatkan masyarakat bahawa hubungan antara lelaki dan perempuan adalah peraturannya. Ini akan membentuk rasa bertanggungjawab dan ketakutan kepada Allah serta sebelum melakukan perbuatan yang dilarang. Selain itu, disiplin moral juga perlu diterapkan di sekolah, universiti dan dalam keluarga. Ia merangkumi nilai seperti menjaga maruah, mengawal hawa nafsu, menghormati diri dan mematuhi adab Islam. Apabila disiplin moral kuat, generasi muslim akan lebih berhati-hati dalam membuat keputusan dan tidak melakukan perkara yang memberi kesan jangka panjang seperti kehamilan luar nikah. Menggabungkan undang-undang syariah dengan disiplin moral akan menghasilkan masyarakat yang lebih berakhlak, lebih bertanggungjawab dan lebih menghargai nyawa bayi tersebut. Ini secara langsung dapat mengurangkan dan dapat mencegah isu pembunuhan bayi yang semakin berleluasa dan juga memberi impak yang negatif kepada masyarakat. Dan langkah yang terakhir adalah menyediakan bantuan dan sokongan yang menyeluruh kepada ibu yang mengandungkan anak di luar nikah. Sokongan ini sangat penting kerana ramai remaja mengambil tindakan ekstrim seperti membuang bayi akibat tekanan, ketakutan dan ketiadaan tempat untuk meminta pertolongan. Islam menekankan konsep tolong-menolong dan saling memberi manfaat. Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik-baik manusia ialah yang paling bermanfaat kepada manusia. Hadis ini menunjukkan bahawa masyarakat berakhlak ialah masyarakat yang membantu bukan menghukum atau meminggirkan mereka yang sedang berada dalam keadaan tertekan. Oleh itu, antara langkah utama yang perlu disediakan ialah pusat perlindungan yang selamat untuk ibu mengandung. Di pusat ini, mereka boleh menerima kaunseling, rawatan kesihatan serta bimbingan rohani untuk memperbaiki diri dan kembali kepada Allah. Bantuan yang sistematik ini membantu mengurangkan tekanan psikologi dan memberi mereka kekuatan untuk meneruskan kandungan tanpa rasa takut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, Allah menolong Allah menolong hamba-Nya selagi hamba itu menolong saudaranya. Hadis ini mengajar bahawa apabila kita menolong golongan yang dalam kesusahan, Allah akan memberi pertolongan dan keberkatan kepada kita. Maka penyediaan sokongan kepada ibu hamil luar nikah bukan hanya langkah sosial tetapi juga ibadah yang mendidik hati masyarakat agar lebih penyayang dan bertanggungjawab. Apabila bantuan dan sokongan ini diberikan secara ikhlas dan berterusan, kita bukan sahaja menyelamatkan nyawa bayi tetapi juga membentuk masyarakat muslim yang berakhlak penuh empati dan saling membantu sekaligus mengurangkan isu pembuangan bayi secara berkesan. Di antara kesan daripada pembuangan bayi ini ialah kejutan sosial dan hilang rasa kemanusiaan. Bila kes pembuangan bayi makin serak, masyarakat jadi terkejut dan hilang kepekaan terhadap nilai nyawa itu sendiri. Makin lama benda yang sepatutnya sangat serius, dia jadi macam biasa dalam mata masyarakat. Ini merosakkan moral dan empati komuniti. Kesan yang kedua ialah ketakutan dan hilang rasa selamat dalam masyarakat. Orang berasa risau bila kes buang bayi dilaporkan berdekatan dengan kawasan perumahan mereka Ia membuatkan masyarakat rasa macam tempat tinggal mereka tak lagi selamat Dan reputasi kawasan tersebut juga boleh terjejas Yang ketiga ialah meningkatkan tekanan kepada pihak berkuasa dan institusi kebajikan Kes buang bayi ini menyebabkan hospital, polis dan NGO terpaksa mengendalikan lebih banyak kes kecemasan ini menambahkan beban kepada sistem kebajikan negara. Dan yang keempat ialah menjejaskan imej negara Apabila ada banyak kes Ia memberi gambaran negatif terhadap tahap moral Pendidikan dan kesejahteraan sosial Malaysia di mata dunia Dalam Islam juga Pembuangan bayi ini adalah satu perkara yang tidak patut berlaku bila kita membuang bayi ia adalah salah satu dosa dan dalam masa yang sama ia memberi banyak akibat kepada keluarga dan juga kepada diri sendiri ia bukan sahaja mencalarkan maruah tetapi ia juga menyebabkan keluarga dan keturunan rosak disebabkan adanya anak luar nikah Isu pembuangan bayi ini sebenarnya berpunca daripada kelemahan institusi keluarga, kurangnya pendidikan agama dan juga ahlak, serta tekanan hidup yang dihadapi oleh individu. Perbuatan ini sebenarnya memberikan pesan yang serius termasuk membahayakan nyawa bayi, menimbulkan trauma psikologi dan juga menumbahkan nilai moral serta ahlak dalam masyarakat. Simpulan daripada isu ini sebenarnya menegaskan bahawa pembinaan ahlak yang kukuh dalam diri setiap individu dan pengukuhan nilai moral dalam masyarakat adalah kunci untuk mencegah berlakunya perbuatan yang merosakkan nyawa dan keharmonian sosial. Benda ini juga uh, memastikan generasi masa depan hidup dengan penuh tanggungjawab dan kesedaran terhadap nilai kehidupan.